Irama keroncong begitu sinonim dengan kelembutan alunannya. Tetapi si Rami yang tahu betapa susahnya teknik nyanyian dan cara penyampaiannya. Untuk episod Legasi Seni kali itu, kita akan bersama dengan Rahim Sareng, seorang guru vokal dan juga penyanyi keroncong. Di mata, dalam kenangan, wajahmu tetap terbayang. Sungguh berat kita berpisah, air mataku titik berlinang. Oh, kabar berita kirimkan saja di angin melayang. Bila ingin berjumpa, kirimkan rindu hatimu di awan petang. Baik, Encik Rahim. Okay, seperti yang kita tahu, kita dah bergiat aktif sebagai seorang penyanyi di Kuching Sarawak selama 40 tahun lah. So, tapi kami mau tahulah kita pun cerita sedikit, kita pun latar belakang sebelum kita menjadi seorang penyanyi tu lah. Bagaimana bermulanya karier kita sebagai seorang penyanyi tu? Hanya bermula daripada rumah. Okey. Okey, sambil coba berlatih pun lah. Menggunakan gitar. Okey. So dari saya terus ke bila dah dapat ya, diintroduce oleh adik kami, Mas Tura Sareng, introduce dengan Jaksa. Okey. Di Jaksa. Dengan Jaksa lepas ya, yalah seterusnya diambil oleh sida RTM, recording, shooting, apa semualah. Bermula daripada rumah lah. Bermula daripada sial. Okey. Kita pun family memang semua menyanyi juga lah. Ada juga. Si semualah ada juga. I see. Macam abang kami Yahya, kayak Mas Tura, adik kami Sun. Okey. Oh, memang datang daripada adik-beradik. Oh, memang Daripada bapak juga, arwah bapak Arwah dulu nya main gamelan. Oh, okey. Main gitar juga. Oh, okey. Adakah daripada performer untuk sidak bangsawan dulu, tak majlis bangsawan yang di Sarawak dulu macam ni? Sida orang tua kah? Ada ya. Arwah bapak dulu memangnya aktif dalam bangsawan lah zaman dulu pun. Then orang meninggal maknya ada Syekh Gendang kah? Oh, okey. I see. Mungkin daripada si dorongan kah apa kan? Betul. Sebab apa kita dapat nanggap lah. Kita pun keluarga memang datangnya asalnya daripada keluarga seni, kata orang. Okey, Encik Rahim, kita boleh ceritakan sikit tentang pengalaman kita bertanding. Kami dengar kita banyak pergi bertanding dulu dari zaman tak muda sampai kini esok, bertanding di seluruh Sarawak lah. So, ada pengalaman pahit kah, pengalaman manis kah, Daisya? Ya, dalam tahun 1974 awal tahunnya, saya ditunggah oleh sidak veteran semualah pada masa saya, sidak nang ahli keroncong lah. Da arwah Wak Diren, arwah Wak Parman, arwah Wak Abu, and then arwah Cikgu Rahman Oze. And then Haji Anda daknya macam nunggah saya untuk menubuh sebuah kumpulan keroncong. That was back orang putih dah sihat dah lah. Sihat. Balik 74. So dipilih untuk mencari wakil Sarawak ke pertandingan peringkat kebangsaan di Kedah. Wow. So berlatih lah tiap hari seminggu sekali. Dalam masa berlatih of course lah kita lagi baru masa saya. Lagi kata orang bujang terang tang lah. So
memanglah banyak salah silapnya, tapi oleh karena Sidak veteran dengan, so Sidaknya ngajar dikit-dikit daripada sialah bermulanya Keroncong lah kami orang. Dan alhamdulillah dipilih untuk wakil Sarawak ke pertandingan Keroncong di Kedah peringkat kebangsaan. Pada malamnya kalau silap ingat saya namanya Dendang Rakyat nama pertandingannya di Kedah. Okay. Alustar Kedah. So malam bertanding lah. Bila bertanding, alhamdulillah dapat naib juara lah. Tapi saya bukan berlagu. Saya main ukulele. Okay. Nah, alat muzik lah ukulele. Ya. Yeah. I see. So, sebelum kita dipilih oleh si Datuk tadi untuk join kumpulan Keroncong, adakah kita pernah main dalam genre lain dulu kah ataupun kita memang into Keroncong dan kena Keroncong? Saya dah gila dalam Keroncong saya sebab ya dah ditunggali sedajang untuk nubuh. Lepas saya kumpulnya bila dah dapat nombor jadi si bapa aktif lagi. So lebih kepada muzik yang apa tahu orang yang macam ni kita gelar macam tidak biasa pun band lah kumpulan. Band, yes. So Keroncong dah siap lagi. So saya berkecimpung dalam kumpulan main drum sebagai pemain drum. Kadang-kadang nolong Sidak main gitar juga, kadang-kadang. Tapi lebih kepada drum dengan berlagu lah. So, kisah tadi, back in 1979, saya pun masuk bintang ATM. Tapi ditunggah oleh Dr. Kamil Salim. Yes. Dr. Kamil Salim. Jadi saya pun tahu juga ada orang datang ke rumah, ngajak saya dan nyuruh join ataupun nubuh kumpulan paduan suara KS5 lah, nama kumpulannya. Untuk mencari wakil Sarawak ke pertandingan peringkat kebangsaan di Angkasa Puri lah, KL. That was back in 1979. Dan alhamdulillah dapat naib johan. Dan tahunnya pun sama dengan penyanyi kita Datuk Jamal Abdillah, tapi yang bagian solo. Dan Najib Hanif, dan adalah tabahkan hatimu, selamat engkau dalam perjalanan. Bila kita berjumpa, selamanya tiada ingin berpisah lagi. Encik Rahim, kami mau tanyalah. Kita dah sekarang tu diketahui ramai sebagai penyanyi Keroncong. So memang kita nang dah orang kata makan minum kita ketengahkan Keroncong. Jadi kena Keroncong sebab kita pun tahu juga genre tu adalah lagu genre daripada negara seberang. And then kami mau tahu juga macam ni penerimaan orang kita terhadap muzik Keroncong tu. Bagi kami dia masih dianggap rare untuk orang kita membawa lagu tu. Sebabnya kita tahu genre tu sebenarnya susah. Teknik nyanyiannya dengan muziknya lagi sangat susah. So apa pendapat kita kami mau tahu lah kena pilihan kita Keroncong. Sidap susah kami nak jawab. Kena kami pilih Keroncong. Karena sebelumnya teknang kami setakat wakil aja untuk main Keroncong. Lepas pertandingannya lu siap dah lagi Keroncong. Dan kami milih nak lain tapi kini tu balik lagi ke Keroncong. Kami pun cerita juga macam ni boleh jadi macam ni. Mungkin jiwa tak ke Keroncong. Boleh jadi juga lah, boleh jadi juga. And then memang benar lah dalam kalau dari segi vokal Keroncong tu memang ada hanya perlu pernafasan. Sebabnya kebanyakannya sustain and then nya decrescendos. Decrescendos bukannya DI DE decrescendos bermakna daripada suara kita yang nyerin tadi dihaluskan, jangan putus sampai
sampai ke satu tahap lah. Okay. Sebabnya kadang-kadang pernafasannya perlulah dalam koncong. Satu, yang keduanya dari segi vokal juga koncong untuk lembut. Betul. Okey, lembut. Tapi ada kadangnya ada 3 genrenya di Sia, langgam, asli dengan Istanbul. Seperti yang kami tanya kita tadi lah, kita tahu dalam kelembutan muzik keroncong tu dia sebenarnya susah bagi penyanyi, bagi pemuzik keroncong. Dia tahu betapa susahnya genre keroncong tu. So kami mau tahu, mungkin kita dapat dapat explain dengan kami, kita dapat mana kata orang tu ngajar kami lah apa perbezaan langgam, apa beza asli, apa beza genre-genre dalam sub genre keroncong tu lagi, and then teknik-teknik nyanyian dalam keroncong tu. Wow. Kami nak belajar tu. Ya Allah. Okey, nya ada tadi asli, langgam dan Istanbul. Istanbulnya cepat. Macam ambil katalah lagu Kemayoran ya. Keroncong. Nya cepat kan. Nya happy, Istanbul happy. Okey. Istanbul happy, vokalnya Dudi Tamada. Okey. Istanbul happy, asli tu nya macam lagu Moritsko. Nya misal katalah kita pakai key C ya. Okey. Interlude-nya nya mesti pergi F, kemudian pergi G, kemudian pergi C. Nya mesti interlude-nya macamnya. Jadi gelar kita asli. Kalau kita si make ya, bermakna dia bukan asli. Okey. Okey. Tiap interlude dah mesti dalam pergi F, pergi C. Itu pulanglah make apa? Make D, pergi G, kat pergi A ataupun pergi E, ataupun B7 ke apa ke. Ya itu pulanglah, okey. Tapi kena dengan suara awang ya lah, okey. Dan langgam tu dia hampir kepada Istanbul. Hampir kepada Istanbul. Tetapi jarak sikitlah, hampir aja. Okey, tu alat muzik tu namanya ukulele. Bukan dihaskan untuk keroncong ajaknya pelbagai. Boleh pakai main misal katalah, okey. Country road take me home to the place I belong, West Virginia, Mountain Mama, take me home. Boleh ha. Kemudiannya nyatuk kecil. Tapi peranannya kalau main dalam keroncong, nya is the queen of the instrument of all the instrument dalam keroncong. Ukulele. Bunyi asalnya tu saya tahulah asal dari sini. Tapi yang ditahu kami main tu lah, ya jak lah yang ditahu kami. So hanya 4 gig tali. Tuningnya berbeza daripada gitar. Tuning jauh beza daripada gitar. Contoh. To dalam gitar nya jadi D dalam gitar. Tetapi dalam ukulele nya jadi A. Sebab tuningnya berbeza. Tuningnya B, F sharp, D, A. Ialah ukulele. Cik Im, okey, kami mau tanya, tadi kita dah kelakar pasal kami dah tanya kita opinion kita pasal penyanyi kini tu, teknik-teknik nyanyian. Tok kita nak go back to you lagi lah. Okey, dalam 40 tahun lah kita bercimpung sebagai seorang penyanyi di Sarawak. Kami mau tahu juga lah, pernah sih terjadi kekangan yang mematahkan semangat kita untuk teruskan menjadi seorang penyanyi tu? Pernah. Dan banyak. Yang lain-lainnya sibuk dengan gelak lah. Okey, sihat. Just, ada sebelum saya masuk bintang RTM, saya dapat gelaran penyanyi kampungan. Saya dapat gelaran ya. Dan yalah, biasalah kita anggapnya sebagai satu gurauan lah. Betul. Jangan take it serius benda-benda kena ya lah. Nah, anggaplah ya sebagai cabaran lah. Dari sialah saya ngambil apa? Inisiatif untuk masuk bintang apa whatever lah, masuk bintang RTM daripada sial lah. Saya nyahut cabarannya positively, bukan negatif, positively. Jadi sebab ia adalah satu cabaran bagi kita lah. Jangan anggapnya sebagai nganuk kita saya dah kena mengenal dengan nganuk.
dia cabaran. So alhamdulillah berkat cabarannya tadi, bila kita nyambutnya cabarannya tadi positively, alhamdulillah kita akan berjaya lah. Bangkit daripada sia. Jangan jadikan kata-kata orang lainnya sebagai sebab untuk mematah semangat kita. Yes, kan? sebab kalau kita ngikut, kita ambil katalah nyatik perkelakar macam ya, dan kita manas ataupun kita nganuknya balik, pemana kita sama dengannya. Barengan ca ayu ca sopo kelem melu aku ca ayu ca golek kenalan ca ayu ngalur ngidul lewat toko ngumbar motor masa yo masa tintingol jadi lego sopo ngerti nasib awak lagi nuju duwe kenalan sing dodol rujak ciu. Right, Cik Rahim. Selama 40 tahun now, kita dalam bidang nyanyian. Ya. Masa yang sangat panjang. Kita dah nanggap miak-miak dalam pelbagai generasi. Kita dah ngajar miak dari umur 10 tahun sampai 20-30 tahun. Jadi kami mau tahulah, if kita dapat beri nasihat kepada anak-anak muda kita tu yang mau berkecimpung dalam bidang tu, macam ni nak bertahan? Okey, pertama sekali retro. Kita pun retro ataupun kita pun Retro. lagu retro. Kita jangan bertumpu kepada lagu yang diminat kita aja. Betul. Sebab sebagai penghibur, kita bukan ngibur kita pun. Kita ngibur orang. Betul. Okay. So macam let's say kita berlagu, misal adalah sidak parti lah, for example, bila sidak parti kita ngemak lagu yang ditahu oleh sidaknya. Sidaknya akan join berlagu. Join berlagu salah satu daripada sustainnya. Okey. Karena daripada siap kelak orang akan nunggah. Ya, yang pertama retro lagu, okey. Yang keduanya kita jaga disiplin. Disiplin kita sebagai seorang penghibur. Okay. Jangan terlalu gila ego, jangan terlalu gopoh, dan kita kena sesuaikan pada tempat dan keadaan. Jangan jangan terlalu ego, jangan terlalu drastik, jangan terlalu yang sepatutnya Okay. The most important thing lah tadi, ingatlah bahwasanya kita penghibur. Bukannya kita dihibur. Kita penghibur. Kerana dengan secara langsung, bila ambil katalah contoh, sekali itu saya ngibur kita. Alright? The songs that I sang at that moment, kita tahu. Misal untuk contoh, wise men says only fool rushing. Tapi kita tahu lagu ya. And then kita join. Bila kita join, sebenarnya kita ngibur kami. Alright? Kita ngibur saya sebenarnya. Sama-sama menghibur. Yes, sama-sama menghibur. See? So, ialah the most important part lah. And then jangan kata orang social kita kena jaga because we are the public figure nak. So orang akan mati kita lah. Disiplin kita, whatever lah, pegangan dia semua diperhati because of experience lah. So kita kena perhati lah, public figure. Yalah, hati-hati, and then our social life ya pun sama juga. So make sure that everything that we do jangan overdo. Bila orang dah suka dengan kita, orang akan percaya dengan kita dan orang akan suka dengan kita.
rantau, lebur ku duduk Kediri, di tebing lupa sungai, di tenggau semaya bulan, teguh di langit mingkai. I love you very bagus. I miss you by your side. Why did you get married tired? My heart bleeds because of you. 你问我爱你有多深，我爱你有几分，你去想一想，你去看一看，月亮它飘我的心。从sawah itu jalan tol tidak, buun-buun tu bertemu, pun mahkota kemujah itu, tong sawah itu kutuai. Si teguh ngelepu kekan kujah, ibu kebu sawah itu. Ha aho kebu pepabau ngabo aku elam betah. The lot kon tegorene that wes tak kandani cok liwat jam siji embayu Cause I